Beralih ke perkembangan squash. Ratu squash negara Datuk Nicole and David akhirnya terlepas gelaran nombor satu dunia kepada pemain Mesir Ranim El-Walili. Nicole kini jatuh satu anak tangga di kedudukan kedua dunia dalam senarai ranking terbaru yang dikeluarkan Persatuan Pemain Squash Wanita Antarabangsa WISPA semalam. Selepas menguasai kedudukan ranking nombor satu dunia selama 109 bulan, Nicole David terpaksa melepaskan takhta itu kepada musuh ketatnya dari Mesir, Ranim El-Walili. Ranim mengumpul 23,830 mata mengatasi Nicole yang mengumpul 22,825 mata selepas kejayaan muncul juara di tiga kejohanan utama tahun ini. Ranim menyertai 9 kejohanan setakat ini dengan kejayaan muncul juara di New York, terbuka Windy City dan terbuka Alexandria. Namun, Nicole bakal merampas kembali kedudukan nombor satu dunia daripada El-Walili andai muncul juara terbuka China yang sedang berlangsung ketika ini. Seorang lagi pemain negara, Low Yuen, menduduki ranking ke-9 dunia sementara Delia Arnold ke-14 dunia.